Hello everyone, assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, siapa yang dah lama follow channel ni, korang mesti tahu yang Put sekarang tengah gila-gila cuba skincare baru tau. Sebab memandangkan serum yang Put pakai sebelum ni dah nak habis. Lepas tu pula bila Put buka Instagram, bila Put buka Twitter, Put ada terbaca review yang kata adalah Bovita serum ni bagus and best. So Put dah cuba selama 2 minggu. So video ni Put buat lepas Put dah pakai 2 minggu tau. Put dah pakai dekat skin Put, okay. Hari ni Put nak share dengan korang, Put nak memperkenalkan produk terbaru daripada Hada Labo. Okay, so packaging ni macam ni. Yang ini ada yang terbaru. Sebab apa? Sebab dia dah level up serum ni tau. Kenapa Put tertarik sangat untuk cuba serum ni? Sebab dia, ingredient dia semua yang bagus-bagus. Dia dapat selesaikan masalah kulit lebih cepat berbanding serum biasa. So kalau pun nak compare serum yang Put pakai sebelum ni pun, yang serum ni dia lagi macam cepat nampak kesan tu walaupun baru pakai 2 minggu. Dalam serum ni, Put pasti korang mesti suka kalau ada formula untuk cerahkan kulit, betul tak? Korang memang kena try serum daripada Hada Labu ni sebab dia ada whitening injection formula. So dia akan dapat bantu untuk cerahkan kulit muka korang dengan berkesan. Okay, macam Put cakap tadi, kenapa Put tempted gila nak cuba serum ni? Sebab ingredient dia, Put senaraikan 5% niacinamide. Niacinamide tu, ya Allah, ya Tuhan ku, Put dah banyak kali cakap skincare kalau ada niacinamide memang power tau. Memang power. Lepas tu dia ada pula vitamin B12. And serum botol kecil macam ni, comel macam ni, ada 4 jenis hyaluronic acid. Put suka gila pakai serum ni. Pagi, petang, siang, malam Put akan pakai tanpa skip. Sebab dia senang serap kat muka tau. Korang tahu tak, korang faham tak? Sebab ada setengah serum dia ambil masa lama sikit. Macam korang akan tunggu, nanti korang rasa muka korang macam basah lagi tau. Yang ni korang pakai sekejap je, dia dah dapat serap ke lapisan kulit sedalam 1.5 mm gitu. Put ada bekas jerawat yang hitam dekat area sini. Dekat area apa ni? Dekat tempat bawah hidung, dekat area demisai. Lepas tu Put ada banyak bekas jerawat tau. Put perasan dia dah macam pudar sikit-sikit. Sebab memang serum ni dapat kurangkan pun parut-parut tu sebanyak 48%. So sesiapa kat sini yang memang gila-gilakan produk yang untuk bagi kulit korang jadi cerah, berseri tu, memang Put suggest korang personally sebab Put dah try selama 2 minggu, korang try serum daripada Hada Labu yang ni. Yang bestnya, serum ni dia tak ada fokus kan macam oh untuk oily skin, oh untuk sensitive skin, oh untuk dry skin. Tak ada. Semua orang boleh pakai. Kenapa? Sebab dia bebas daripada alkohol, pewangi, minyak mineral and pewarna. So korang boleh tengok dia punya texture. Dia warna putih. So dia memang tak ada, so dia memang tak ada apa tu, pewarna. Nampak tak? Dia jernih macam tu. Eh, memang dia tak ada bau. Dia tak ada bau pelik. Dia macam, seriously macam air masak korang tuang kat muka. Tapi ni bukan air masak biasa-biasa. Ni serum HA Supreme Vita daripada Hada Labu. So macam Put cakap, Put dah cuba serum ni selama 2 minggu kan. Lepas tu bila Put make up, lepas dah 2 minggu pakai tu, Put selalulah pakai foundation Put yang lama. Lepas tu apa yang Put perasan, kulit Put macam makin cerah sedikit. Sebab bila Put pakai foundation Put yang lama tu, nampak beza macam warna kulit dengan foundation tu
nampak yang foundation tu gelap sikit daripada kulit asal pun. So maknanya serum ni memang betul-betul berkesan untuk bagi cerahkan kulit. Ingat dia bukan putih like korang pakai, korang exfoliation korang baru pakai seminggu Dah nak berangai muka putih macam Snow White. Agak-agak lah sis tu menipu namanya. Ini dicerahkan. Faham tak dicerahkan tu maksudnya mungkin kulit muka korang tu tak kusam. Faham tak? Okay, so kat sini pun nak menjadi ni doktor gitu. Pun nak explain 5% yang senemak itu fungsi dia untuk reduce kita punya acne scars and dark spots sebanyak 48%. Okay, next mungkin bercakap dia ada 4 jenis hyaluronic acid kan. Apa function hyaluronic acid tu? Okay, so function dia, dia dapat serapkan serum ni dalam, masuk dalam kulit kita untuk lock kita punya skin. Supaya senang cerita, kalau dengar je hyaluronic acid tu, fungsi dia untuk lembapkan kulit, moisturize kita punya skin. Dapat tak? Tolong ingat eh, ingredients ni semua yang memang yang gempak-gempak, yang memang berkesan. Sebab kalau pun cari, pun nak cuba skincare, memang pun akan tengok ada tak niacinamide, ada tak hyaluronic acid. Kalau ada memang pun tak cakap banyak, pun tak kira harga pun main ambil je nak try kat muka. Okay, kenapa pula serum ni untuk cerahkan kulit? Sebab dia ada B vitamin. Itulah function dia untuk mencerahkan, brighten kita punya kulit. And kita punya skin jadi even, even out skin tone kita. Macam korang tahu, kulit put normal to dry skin. So put suka serum ni sebab dia bagi hydration kat kulit put. So kulit put ni, bila kita bila malam kan put pakai, so bila bangun pagi tu muka, ya Allah weh, lembab weh, nampak macam basah-basah, nampak macam tak kering. Ya Allah, pun suka gila serum ni, seriously. And macam korang put tunjuk tadi, dia texture dia lightweight tau. Sekejap put tunjuk. Okay, you can, lightweight gila. Macam air, like seriously tak rasa apa, rasa ringan gila. Sebab tu lah Puk cakap dia cepat meresap kat kulit and tak rasa heavy langsung lepas dah pakai. Okay, so tu je lah honest review Puk untuk serum ni. Sebab memang Puk tengah dalam mood musim-musim mencuba skincare. So Puk, sebab tu Puk upload video ni sebab Puk nak share pengalaman Puk. Sebab kalau tak bagus pun memang cakap tak bagus, okay. Yang ni memang semua skin type korang boleh cuba. Kalau nak try, beli serum daripada Hada Labu ini, okay. So itu je lah. Kita jumpa lagi in next video, insyaAllah. Please komen kat bawah kalau korang dah try serum daripada Hada Labu ni. And please share feedback korang, honest review korang kat bawah pun. Sebab pun nak baca. Sebab kita kan sama cuba Hada Labu punya produk ni kan. Lepas tu komen juga idea-idea content yang korang nak buat lepas ni, okay. So kita jumpa lagi in next video. Thank you for watching.